Tunku Mahkota Johor, Tunku Ismail Sultan Ibrahim akan berjumpa dengan pengarah pendidikan negeri dan guru yang menolak vaksin COVID-19 di bangunan Sultan Ibrahim Bukit Timbalan Jumaat ini. Ia susulan kenyataan sebelum ini melaporkan seramai 779 guru yang menolak vaksin di negeri tersebut. Kebun kelapa sawit seluas 400 hektar di daerah Kuta Tinggi dilaporkan musnah akibat serangan gajah liar sejak 10 tahun lalu. Ahli Dewan Undangan Negeri ADUN Johor Lama, Rosli Jahari berkata ia merupakan satu isu yang serius kerana telah merosakkan hasil tanaman malah sudah meragut 3 nyawa penduduk sebelum ini. Majlis Agama Islam dan Adat Istiadat Melayu Kelantan, MAIK, belum bersedia membuka masjid kepada orang ramai susulan kes harian COVID-19 di Kelantan masih merekodkan 4 angka. Yang di-Pertua MAIK, Tengku Tan Sri Muhammad Rizam Tengku Abdul Aziz berkata, sehingga kini, masjid di seluruh negeri Kelantan masih kekal hanya dibuka kepada 4 pegawai masjid, termasuk Imam dan Bilal. Dapatkan akhbar sinar harian Selasa dengan tajuk muka depan, Kabinet diumum minggu ini. Pengumuman akan dibuat setelah mendapat perkenan Yang di-Pertuan Agong, Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah.